Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini dimulakan dengan melihat corak pergerakan tiupan angin di rantau negara. Diperhatikan pengaruh angin dari arah barat daya masih lagi merentasi rantau negara dengan kelajuan yang sederhana iaitu sekitar 20 hingga 30 km sejam. Walau bagaimanapun, menjelang beberapa hari akan datang, kami menjangkakan kelajuan angin boleh semakin bertambah disebabkan satu sistem bertekanan rendah yang bakal berlaku di bahagian timur Filipina. Justru itu, tiada sebarang amaran angin kencang dan juga lauk bergelora dikeluarkan pada ketika ini. Seterusnya, beralih pula ke paparan imej satelit. Pada ketika ini, diperhatikan kelompok awan aktif yang dicerap lebih tertumpu di bahagian pantai timur semenanjung Malaysia dan juga di negeri Sabah serta utara negeri Sarawak. Dan keadaan ini menyebabkan cuaca lebih lembap berlaku di negeri-negeri tersebut. Untuk melihat keadaan cuaca dengan lebih terperinci, kita teruskan dengan paparan imej radar bagi negeri-negeri di semenanjung Malaysia terlebih dahulu. Pada ketika ini, hujan dan ribut petir di satu dua tempat sedang berlaku di negeri Johor, timur negeri Pahang dan juga di negeri Terengganu. Dan keadaan ini dijangka boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Dan kami juga menjangkakan hujan boleh berlaku di negeri Kelantan dan juga pedalaman negeri Perak. Justru itu, keadaan ini juga dijangka boleh berterusan sehingga ke malam nanti, manakala di lain-lain negeri dalam keadaan tiada hujan. Bagi negeri Sabah dan juga Sarawak pula, pada ketika ini hujan dan ribut petir di satu dua tempat sedang berlaku di bahagian Kudat, pedalaman pantai barat dan juga Sandakan bahagian negeri Sabah serta wilayah Persekutuan Labuan, manakala bagi negeri Sarawak pula di bahagian utara negeri Sarawak meliputi bahagian Bintulu, Miri dan juga Limbang. Kedua-dua keadaan ini dijangka boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Baiklah, kita teruskan dengan melihat ramalan cuaca malam ini bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia. Sekian sahaja dari saya, Syafini Ramli. Assalamualaikum dan salam sejahtera.